Kejayaan pasukan bola sepak Sabah yang menamatkan kemarau 23 tahun tanpa trofi adalah sesuatu yang membanggakan. Khabar dari Sabah hari ini akan membawakan keterujaan Persatuan Bola Sepak Sabah SAFA mengenai kejayaan pasukan itu yang menjadi juara Liga Premier musim ini. Bagi pemangku Presiden SAFA, Datuk Peter Anthony, kejayaan itu sekaligus berikan kabar gembira buat rakyat Sabah yang selama ini mengidamkan trofi kejuaraan selama 23 tahun. Sudah tentu habuan dan ganjaran akan menanti buat pasukan bola sepak Sabah yang bakal diumumkan oleh Ketua Menteri Datuk Seri Muhammad Syafiee Abdal. Kabar gembira itu akan diumumkan dalam perlawanan terakhir pasukan Sabah di Stadium Likas menentang pasukan Kelantan pada Sabtu nanti. Perkara ini telah kami bincangkan, tetapi saya menyerahkan sepenuhnya kepada Yang Maha Berhormat Ketua Menteri. Kita tunggu Sabtu ini, ya, pengumuman daripada Yang Maha Berhormat Ketua Menteri. Saya percaya akan ada kejutan untuk semua pemain-pemain dan juga pengurusan-pengurusan di peringkat negeri Sabah. Untuk rekod, Sabah mengesahkan kejuaraan dalam Liga Premier musim ini selepas menundukkan pasukan UiTM FC di Stadium Shah Alam pada Rabu lalu. Sementara itu, Peter meminta rakyat di negeri ini datang beramai-ramai memenuhkan Stadium Likas bagi perlawanan Liga Premier yang akan melabuhkan tirainya pada Sabtu ini. Sabah kini mengumpul 40 mata selepas 18 perlawanan dengan mengatasi 7 mata pasukan Johor Darul Takzim 2, JDT 2 yang berada di kedudukan kedua liga. Kita bersyukur kepada Tuhan kerana dengan berkat kerjasama daripada semua pihak, dari pihak pengurusan, begitu juga daripada pihak pemain-pemain yang telah membolehkan kita bukan sahaja melayakkan pasukan negeri Sabah bermain untuk dinaikkan ke Super League Division 1 Liga Malaysia, tetapi juga kita telah berjaya merangkul kejuaraan Piala Perdana, ya, Premier League pada tahun ini, dan ini adalah sesuatu pencapaian yang luar biasa, boleh dikatakan, disebabkan kejuaraan ini sudah berlanjutan lebih 23 tahun. Sabah yang mendapat julukan sebagai skuad tembadau dikendalikan oleh legenda bola sepak Sabah Julius Ating akan beraksi di Liga Super pada musim hadapan. Selain itu, Menteri Belia dan Sukan Sabah Pong Jin Ze turut berharap rakyat di negeri ini datang memberikan sokongan moral kepada pasukan bola sepak Sabah. Salah satu usaha sokongan adalah dengan membeli tiket untuk menonton perlawanan terakhir skuad tembadau itu menentang pasukan Kelantan pada Sabtu nanti. Sudah sampai waktunya para penyokong bola sepak melahirkan penghargaan untuk membantu pasukan negeri yang sudah mengharumkan nama Sabah di Persada Sukan Bola Sepak Negara. Kami nak menyeru kepada orang ramai yang penyokong-penyokong kepada bola sepak Sabah untuk bertatang ramai-ramai. Jadi kita tidak adakan diskaun kepada tiket sebab tiket itu sememangnya sudah murah. Dan kami harap bahawa lebih ramai penyokong-penyokong boleh datang supaya penuhkan stadium itu, supaya pendapatan yang dijana itu boleh membawa kebaikan kepada Persatuan Bola Sepak. Sekian itu saja yang dapat dibawakan untuk khabar dari Sabah pada hari ini.